D4. Knight F6. C4. E6. Knight C3. Bishop B4. Queen C2. D5. A3. Bishop takes C3. Check. Queen takes C3. Castle kingside. Knight F3. D takes C4. Queen takes C4. B6. Bishop G5. Bishop B7. Rook D1. Knight BD7. Knight E5. H6. Knight takes D7. Queen takes D7. Bishop takes F6. G takes F6. D5. E takes D5. Queen F4. King H7. E3. C5. Bishop D3. Check. King G7. Queen G3. Check. King H8. Queen F4. King G7. Queen G3. Check. King H8. Queen F4. King G7.